Mahkamah Tinggi Shah Alam membenarkan saksi pakar forensik dipanggil semula bagi memberi keterangan dalam prosiding inkuest punca kematian anggota bomba Muhammad Adib Muhammad Kasim. Pakar bedah forensik Hospital Kuala Lumpur Dr. Ahmad Hafizam Hasmi merupakan saksi ke-24. Keputusan dibuat Hakim Dato' Abdul Karim Abdul Rahman selepas mendapati terdapat kekhilafan Mahkamah Korona dalam keputusannya menolak permohonan pegawai pengendali. Sementara itu, Peguam Keluarga Muhammad Adib, Kamaruzaman Wahab berkata pihaknya akan memfailkan rayuan di Mahkamah Rayuan. 22 April lalu, pegawai pengendali memfailkan semakan ke Mahkamah Tinggi bagi memanggil semula saksi ke-24 untuk memberi penjelasan selepas permohonan mereka di hadapan Koroner Rofiah Muhammad ditolak pada prosiding inkuest lalu.